Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Rakyat marah ke Zahid Tangguh yang untung PN, kata Syahidan. Ahli Parlimen Arau berkata tidak manis bagi pemimpin negara seperti timbalan Perdana Menteri turun naik mahkamah. Petaling Jaya, Ahli Parlimen Arau Syahidan Kasim menyokong penuh kes Mahkamah Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi ditangguhkan lebih lama kerana mampu menguntungkan Perikatan Nasional. Apabila ditangguhkan, rakyat akan bertambah marah, seterusnya memberi kelebihan dan menguntungkan PN, katanya menurut utusan Malaysia. Beliau berkata ia akan memberi imej tidak manis bagi seorang pemimpin negara untuk naik turun mahkamah bagi menghadapi pertuduhan jika kes membabitkan timbalan Perdana Menteri itu masih diteruskan. Saya dulu jadi orang pertama yang minta agar kes Zahid ini ditangguhkan sehingga beliau tamat menjadi timbalan Perdana Menteri, orang UMNO tak minta pun. Sebab tak manis bagi seorang pemimpin negara untuk didakwa di mahkamah, katanya. Pada 10 April, media melaporkan perbicaraan rasuah Zahid yang kini di peringkat pembelaan di Mahkamah Tinggi ditangguhkan ke Ogos untuk membolehkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan siasatan lanjut. Timbalan Pendakwa Raya Abdul Malik Ayub memberitahu Hakim Colin Rowland sekira bahawa pihak pendakwaan hanya boleh mempertimbangkan representasi Zahid selepas hasil siasatan SPRM. Zahid didakwa atas 47 pertuduhan pengubahan wang haram dan pecah amanah jenayah CBT membabitkan jutaan ringgit daripada Yayasan Akal Budi dan menerima rasuah untuk pelbagai projek sepanjang menjadi Menteri Dalam Negeri antara 2013 dan 2018. 12 daripada pertuduhan adalah untuk CBT, 8 untuk rasuah dan baki 27 untuk pengubahan.